You mean Gib? Nggak mampu yang poin SG badanku. Cukup-cukup lah hang main game tu kemarin. Untuk sekolah dah siap ke belum? Lagi periksa. Dapat pusan tak elok, bawa hantar. Tak payah risau, Mak. Perasaan tu kacang je. 1 week later. Ha ni pusan telok kan? Ha mai sini Mak nak tengok. Ha pusan. Apa ni? Dapat 40 saja. Sebelum ni kan duk dapat 60. Itulah. Orang kata jangan duk main game, jangan duk main game. Ni ya. Kenapa macam mana? Dah duk main dah game lepas-lepas ni. Okey. Law ni telefon main balik kat Mak. Bagi kat Mak. Okey, telefon ni Mak pegang dulu. Nanti kita tengok tulisan yang Pak Isa pula. Kalau ada peningkatan, baru Mak bagi balik. Okey. Janji ya, belajar elok. Okey. Okey. Law ni ambil kertas ni, pi ulang kaji balik. Tak ada dah main-main game tak ada. Okey. The next day. Aduh, susahnya kerja rumah matematik ini. Susah ke? Mari bagi saya tengok. Alah, kerja rumah matematik ini senang saja. Mari saya ajar kamu. Betul ke kamu mahu ajar saya? Terima kasih, Anson. Itulah, Igemas. Setiap hari main game sampai kerja rumah pun tak buat. Sebab itu, kamu tak tahu buat kerja rumah yang senang ini. Lepas ini, kamu perlu rajin belajar tau. Baiklah, Joanne. Mari saya ajak kamu. Deru angin turut sama berlagu. Semuanya bagaikan turut gembira. Balik kampung. Several months later. Tuh, Mak. Salam. Mak, keputusan perusahaan yang baru sudah kena. Macam mana keputusan kali ini? Ada kerja, Mak. Masuk aja ada peningkatan. Mas ini Mak nak tengok. Okey, alhamdulillah. Macam inilah yang Mak nak. Dapat pesan yang baik. Minta maaf, Mak. Dulu teman asyik main game je. Tak belajar betul-betul. Sampai pelajaran ketinggalan. Okey, Mak maaf kat Iqman. Tapi Iqman kena janji tau. Lepas ni Iqman kena belajar betul-betul. Ha, dengar nasihat Mak. Baik, Mak. Okey. Ni Mak bagi balik telefon ke Mak. Lepas ni, Mak janji kena belajar ke sini. Okey? Yes, terima kasih, Mak. Hai, takkan nak main game lah? Tak lah, Mak. Iqman nak buat kerja rumah ni. Mak, nanti raya Iqman nak buat kawan-kawan datang rumah boleh tak? Okey, boleh. Nanti Iqman ajaklah kawan-kawan datang rumah. Yes, terima kasih, Mak. Selamat Hari Raya. Mak, ni lah kawan-kawan saya ajar saya kat sekolah. Iqman, jemputlah kawan-kawan duduk. Panggil mereka makan tu yang ada. Baiklah, Mak. Ancon, Joen, mereka lah duduk. Ancon, Joen, mereka lah makan kira yang Mak saya buat. Diharap supaya jangan disimpan. Ku berdoa selamat panjang. Sedap. Memang sedap. Selamat